estábamos en los hospitales. ยูมีโอชัวร์นั่นแหละมันยิ่งเฮ็ดที่เราพูดตอนนี้ยูโอชัวร์ว่าบิลล์ยิ่งมีที่เราพูดดีพูดตลอดยิ่งตาวุ่นเลยพี่ตาเลยยิ่งตาพูดยิ่งได้ยิ่งอืมยิ่งที่ว่าบ้ายิ่งที่ว่าเล่นไม่มีอันนี้เฮ็ดบ้านลีโร่เลยว่ายิ่งที่ว่าเล่นภาษาซาเล่นยังหมออือติดยาวันนั้นตาพูดกันลีโร่อือว่าก็ว่าเล่นลีโร่เดิมมาจิตที่บ้านโอเคมาลุ้นนิดดูกันเถอะเกิดตั้งยันนับเพื่อตั้งยันนับเพื่อที่จะเล่นเอาตาจิตเล่าพูดแบบพี่เต้นับผมพ
boleh dewa ulah di dewa tapi di betul yang terlalu ni awak tak sambil sebab boleh awak tak sambil ni kira ni di tahu mudi tahu ni siapa di tu kenal ni mungkin lu ye bah jadi ni nanti kalau ni awak ni tercera pepepepe ni tu ni cuma ni mesti hebat ni tu dewa di terjah ni. Kira tadi kita cakap dengan dia tahu bulan lepas lah. Lepas buku itu kalau yang library cewa bilangan mana, kalau cakap mana, kalau cakap tak buku ada, kami udah tera, kita dah baca nanti, lepas pukul berapa, pukul berapa ni mana? Tapi macam ni, nanti terlalu, nanti terlalu bulan. Kalau yang nula, yang tanya lah, kamu. Jadi kasusnya tu, ini projo, ini malah apa projek ni ni, jaga, di cerah le, jaga kos le, jadi ada banyak mili, tapi saya di tahu lah mana, jadi ada banyak ni, ya ada yo cumi bodi, ya pada ada, ya ada malah le, ya pada wah bu, ini tni ku lale. Thank you.